Mak Datuk Sri Dr. Wan Azizah Wan Ismail untuk soalan seterusnya. Silakan. Terima kasih Datuk Yang Pertua. Soalan saya nombor dua. Silakan Yang Bermat Malam Menteri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Terima kasih kepada pandan yang membangkitkan soalan tentang tindakan dan langkah kerajaan berkenaan dengan masalah peluang pekerjaan dan juga masalah graduan. Jadi saya nak minta izin daripada Datuk Yang di-Pertua untuk mengambil masa sikit agak panjang jawapannya kerana dia bersangkutan terus dengan pandemik COVID-19 ini. Jangan panjang sangat. Eh? Datuk Yang di-Pertua, untuk makluman ahli-ahli Dewan Yang Mulia ini, kerajaan sedang berusaha agar pelbagai peluang pekerjaan dapat diwujudkan dan ditawarkan kepada graduan serta pekerja-pekerja yang diberhentikan akibat kemelesetan ekonomi tahun ini ditambahkan lagi dengan pandemik COVID-19 yang di luar jangkaan dan tidak dalam perancangan. Tiba-tiba pandemik COVID-19 ini datang ke Malaysia dan seluruh dunia. Eh, berapa inisiatif sedang dan akan dilaksanakan oleh kerajaan? Antaranya penambahbaikan ekosistem tenaga bakat muda, negara dan pembangunan Keboleh pasaran graduan melalui pelaksanaan program oleh telengkop. Pencapaian aktiviti bagi tahun 2020 sehingga 6 November 2020, seramai 3,037 orang telah menyertai program latihan industri berstruktur (structure internship program) SIP, seramai 128,000 orang yang telah menyertai nurturing expert talent ataupun next dan juga seramai 6922 orang telah menyertai scholarship talentship talent attraction and retention ataupun star dengan izin seramai 2270 seramai 2237 orang telah menyertai yang employable student ataupun yes dan kita juga mengadakan program dua sesi kolaborasi industri akademia ataupun AIC telah diadakan antara di antara Universiti Sains Islam Malaysia USIM, Medical Industry dan UiTM General Study. Ini kolaborasi yang telah kita laksanakan untuk mengisi seperti mana soalan yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Pandan. Seterusnya melaksanakan latihan-latihan kemahiran yang bersifat internship seperti sistem latihan dual nasional ataupun SLDN untuk meninggi meningkatkan jumlah peluang pekerjaan berkemahiran tinggi konsep SLDN adalah sistem pembelajaran di mana 70% sehingga 80% latihan praktikal dilaksanakan di tempat kerja dan 20% sehingga 30% pembelajaran teori di pusat latihan melaksanakan program insentif pengambilan pekerja iaitu program hiring incentive program dengan bantuan mobiliti dan program latihan di bawah pelan jana semula ekonomi negara seperti mana penjana yang telah diwar-warkan sebelum ini disambung lagi dengan penjana yang kita umumkan bau-bau ini dalam program My Apprentice keutamaan diberi kepada graduan baru ataupun fresh graduate atau pelajar lepasan sekolah insentif kewangan sebanyak RM600 bagi pengambilan perantis dari kalangan graduan baru ataupun fresh graduate dengan izin seramai 4,724 perantis telah berjaya ditempatkan di bawah program My Apprentice. dalam Hire Malaysia ataupun pengambilan pekerja tempatan juga termasuk graduan kita telah berjaya menempatkan 56315 pekerja yang telah kita isi termasuk graduan-graduan. Saya nak baca nak apa ni maklumkan yang terakhir dan terkini kerana jawapan saya panjang masa pun dah habis. Selain itu, kerajaan juga telah melaksanakan portal perkhidmatan pekerjaan nasional yang dikenali sebagai My Future Job bagi membantu graduan mendapatkan pekerjaan. Sejak My Future Job diperkenalkan 95161 permohonan telah berjaya ditempatkan dan seramai 44940 adalah dalam lingkungan umur 20 tahun ke 29 tahun termasuk graduan dan juga fresh graduate bagi memudahkan graduan mencari kerja pihak kementerian telah menyediakan mengarahkan pekeso untuk melaksanakan program carnival penjana kerjaya seramai setakat 30 Oktober 2020 sebanyak 229 program carnival pekerjaan telah dilaksanakan melibatkan penyertaan 541 majikan dan berjaya menempatkan 4060 para graduan para graduan dan pencari kerja yang lain. Jadi mengadakan sesi libat urus bersama industri juga kita susun atur bagi kita ada kerjasama di antara pihak majikan swasta dan juga pihak kerajaan dalam kita melaksanakan tuntutan graduan-graduan uh, kita dan juga mereka-mereka yang terlibat dalam uh, pandemik Covid-19 dalam pembuangan kerja dan sebagainya. Jadi saya ingat itu jawapan saya daripada uh, kementerian walaupun ada panjang lagi. Kita menghormati masa yang diberikan oleh Datuk Yang Dipertua. Sekian terima kasih. Terima kasih. Muhammad, saya rasa yang yang selebihnya itu boleh diberi secara bertulis. Silakan yang soalan tambahan. Terima kasih eh, betul, terima kasih. Bila menteri yang menjawab. Uh, saya nak tahu bahas uh, kebebasan kerana jawapannya memang panjang lebar dan banyak juga program-program yang dikatakan. Tetapi ambil sampling ya satu pada pendapatan uh, daripada pandan. Kita dah tiga bulan dulu kita membuat satu job fair. Terima kasih juga kepada kementerian kerana telah menolong. Kita ada 10 uh, company-company yang telah mengambil bahagian. Tetapi daripada 253 orang yang mencari kerja, daripada peringkat siswazah sampailah SPR saja tetapi PMR tetapi ni tidak mendapat kerja hanya 26 orang saja berjaya. Jadi saya nak tahu keberkesanan kerana banyak yang program-program dijalankan tetapi majikan yang memerlukan apa ni transferable skills dengan izin. Sebab itu tidak dapat kepadanan itu itu yang saya nak tanya kerana uh, keberkesanan kita nak dapat banyak apa kan katakan cantik-cantik uh, dan uh, apa yang dikata diwar-warkan program yang elok-elok tetapi apakah berkesan bagaimanakah kita menolong yang mereka yang tidak mendapat pekerjaan selepas semua yang program ini dijalankan. Terima kasih Terima kasih, ya, Muhammad. Terima kasih. Uh, yang berhormat pandan yang bangkitkan keberkesanan dan memang seperti yang saya maklum tadi keberkesanan dia 95161 permohonan telah berjaya ditempatkan dan seramai 44940 adalah lingkungan umur di antara 20 tahun ke 29 tahun termasuk graduat itu di segi angka keberkesanan yang kita bangkit tapi kita ada lagi apa ni uh, maklumat tambahan dalam soalan yang tambahan yang dibangkitkan iaitu pelan dalam pelan jana semula ekonomi negara bila kita kaitkan dengan, dengan keberkesanan, ini adalah satu strategi bagaimana kita nak membantu graduan-graduan uh, um, kita dan juga mereka yang terlibat dalam uh, pembuangan kerja yang mana menjadi satu fenomena baru dalam uh, negara seperti mana kemelesetan ekonomi bukan sahaja Malaysia dan seluruh dunia ditambahkan lagi dengan pandemik COVID-19 ini. Kita lihat sebagai medium untuk memperkasakan program-program latihan dan peningkatan kemahiran sedia ada sekaligus mampu membantukan kadar pengangguran di negara ini. Ini adalah yang kita mengukur di segi angka-angka yang kita dapat daripada DOSM. Sebagai satu indikator kepada dengan izin kepada keberkesanan apa pelaksanaan yang kita telah lakukan. Menerusi peruntukan sebanyak 20 uh, 2 bilion ini penjana juga mampu meningkatkan keupayaan program kemahiran dan menyediakan kemahiran baru yang menepati kehendak semasa pekerjaan. Termasuklah kita mengadakan program-program untuk penganggur seperti melibatkan upskilling dan reskilling adalah penting. Jadi kelulusan yang kita tengok kepada graduan-graduan untuk memberi keberkesanan kepada strategi yang kita yang kerajaan aturkan ini, kita melihat kepada mereka-mereka yang berbinat untuk menggajikan calon-calon dalam kategori ini termasuk CGPA yang mereka ada pun kita melihat juga ketidaksepadanan antara bidang pengajian setengah siswazah dengan keperluan dalam pasaran, pasaran kerja. Job matching pun kita mengambil kira untuk kita melihat kepada keberkesanan dalam pasaran yang kita melihat semakin bertambah akibat daripada pandemik COVID-19 ini. Kegagalan kita untuk melihat kekosongan. Jadi kita membantu siswazah di mana kita melihat kekosongan pekerjaan termasuk dalam future job dan juga daripada Jabatan Tenaga Kerja yang kita akan uh, berhubungan ataupun kita ada layas dengan uh, SPA dan juga JPA bagi kita menempatkan memberitahu penganggur-penganggur dan juga graduan-graduan ini termasuk mereka yang dibuang kerja akibat uh, uh, pandemik Covid-19 ini bahawa peluang pekerjaan yang ada seperti yang diumumkan dalam bajet baru ini pun masih ada lagi pekerjaan yang kita akan sediakan lebih kurang 500 ribu peluang pekerjaan yang kita akan uh, menempatkan kepada mereka-mereka yang terlibat dalam uh, pandemik COVID-19 ini. Seterusnya kita akan melihat kepada kemahiran kepada si swazah juga ini adalah kriteria-kriteria yang kita sedang melihat bagi kita nak fulfill ataupun memenuhi kehendak pasaran yaitu soft skill yang kita kalau kita melihat mereka ada soft skill yang rendah kita akan pertingkatkan melalui upskill ataupun reskilling yang kita telah atur dan kita juga membuat mismatch antara bidang peng, penggajian dengan kekosongan jawatan yang wujud dan kita juga mengarahkan uh, pihak majikan supaya tidak sewenang-wenangnya membuang pekerja kerana kita juga mengambil masa yang sama dalam masa yang sama kerjaan mengambil masa yang sama membantu majikan-majikan yang menghadapi masalah ketika pandemik Covid-19. Itulah indikator-indikator yang kita boleh masuk dan kita sekarang ini sedang mengenal pasti daripada uh, badan pentafsiran World Economic uh, World Economic uh, ataupun WEF yang mana mereka telah menggariskan 10 sektor pekerjaan yang akan terlibat decline ataupun akan tidak akan wujud selepas pandemik Covid-19 iaitu yang melibatkan kerja data entry clerk yang keduanya accounting bookkeeping dan juga payroll clerk akan kemungkinan tidak akan berlaku lagi pada masa akan datang administrative and executive secretaries assembly and factories factory workers Client information and customer service workers, business services and administration managers, accountant and auditors, matrix recording, recording and stock keeping clerk. Yang ini dijangkaan yang dibuat oleh WEF yang mungkin selepas pandemik Covid-19 ini satu uh, norma baru akan berlaku yang mana pekerjaan akan digantikan dengan data 10% emerging roles and global change iaitu data oh, analysis uh, and scientist ok the last one machine learning specialist jadi maknanya kita kerajaan perlu persediaan sekiranya perkara ini betul-betul berlaku apa yang kita perlu untuk kita mengatasi jawatan-jawatan uh, pekerjaan yang seperti yang disebut tadi digantikan dengan software and application developers and analysts big data specialist sales and marketing professionalism Digital Transformation Specialist, New Technology Specialist, Organisation Development Specialist dan Information Technology Servicer. Inilah jawatan-jawatan yang akan ganti yang mana insyaAllah kalau berlaku betul-betul seperti mana yang disebut oleh WEF ini akan decline 10 jawatan diganti dengan teknologi baru dengan norma baru iaitu 10 juga jawatan baru. InsyaAllah sekian terima kasih.